Etika pakaian graduan ketika menghadiri istiadat convocation. Graduan lelaki hendaklah memakai lounge suit berwarna gelap, berkemeja lengan panjang warna cerah dan bertali leher. Memakai kasut formal berwarna gelap dan berstokin. Rambut hendaklah pendek dan tidak mencecah kolor baju. Graduan wanita pula hendaklah memakai pakaian formal, labuh dan sopan, sama ada memakai baju kurung, dan jika bertudung, digalakkan memakai tudung dengan warna cerah. Memakai kasut formal bertutup dan bertunik. Pemakaian purdah adalah tidak dibenarkan. Memakai three-piece suit dan rambut hendaklah disisir rapi serta kemas. Jenis-jenis jubah. Terdapat empat jenis jubah bagi graduan universiti ini, iaitu jubah graduan ijazah Doktor Falsafah mempunyai motif sulaman penuh dengan lace berwarna perak di bahagian hadapan serta selepang dan beef eater. Jubah graduan ijazah sarjana mempunyai motif sulaman separuh dengan lace berwarna perak di bahagian hadapan serta selepang dan mortarboard. Jubah graduan ijazah sarjana muda mempunyai motif sulaman separuh di bahagian hadapan dengan selepang dan mortarboard. Manakala jubah graduan diploma pula mempunyai motif sulaman separuh dengan warna lace mengikut warna program. Untuk graduan ijazah sarjana dan ijazah sarjana muda, selepang dan rumbai adalah mengikut warna fakulti. Tata cara memakai jubah graduan. Sarungkan jubah dan kemaskan dengan mengikat tali jubah ke bahagian belakang. Seterusnya, pasang cakuk di bahagian hadapan jubah. Kemudian, sarungkan selepang dan masukkan tali di bahagian hujung selepang ke butang di bahagian atas hadapan jubah.
memaskan selepang di bahagian bahu dengan menggunakan safety pin. Akhir sekali, pakai mocha-bot di kepala dan ketatkan pada bahagian pita pelekat Velcro di belakang untuk keselesaan. Pastikan bucu mocha-bot diletakkan pada bahagian hadapan kepala. Untuk beef eater, pakai dan kemaskan. Pastikan anda mematuhi arahan Marshall Pusat Pengajian dan Fakulti berkenaan tata cara perarakan graduan dan tertib semasa di dalam Dewan Convocation. Tahniah kepada semua graduan.